and studies. All you need is flexibility. Learning is easy when everything is at your fingertips. Just schedule your learning anytime, anywhere. Experience flexible learning at Open University Malaysia. Hassle-free, no traveling. Get the best value for your money. Worried about your program recognition? Our programs are MQA accredited, recognized by JPA and professional bodies. If you don't meet the entry requirements, you can use your experience to enroll. Save more while you learn as you cut down on study time with APEL credits. Enjoy better offers when you register early. Awesome discounts await you. Register online now at oum.edu.my. Selamat pagi dan salam sejahtera saya ucapkan kepada semua viewers di pagi yang mulia ini. Saya Ramesh Shannon, pengarah Open University Malaysia Shah Alam, akan host untuk program pada pagi ini, Coffee Talk, bersama dengan panel-panel kita yang pakar-pakar dalam bidang masing-masing, ya. Kita juga ingin akan bersama dengan mereka ini untuk bersama-sama untuk share all the information berkaitan dengan topik kita pada pagi inilah. Sebelum tu saya rasa ingin mengucapkan selamat Hari Polis, ya, kepada semua pegawai-pegawai polis yang telah menyambut Hari Polis Kebangsaan semalam. OUM juga mempunyai pegawai-pegawai polis yang membuat program-program dalam bidang diploma, degree, masters dan juga PhD, ya. Di samping itu, pada pagi ini seperti yang saya katakan, dua orang pakar yang bersama saya pada pagi untuk program Coffee Talk sempena Hari Informasi, ya. Cabaran untuk pengusaha-pengusaha tadika pagi ini. Kita akan mengolah lebih lanjut lagi mengenai masalah yang dihadapi oleh mereka dan juga beberapa input daripada pakar-pakar pensyarah daripada Open University Malaysia. Pertama sekali, biar saya memperkenalkan biodata speaker kita pertama, Town Planner Puan Azlin binti Ibrahim, Certified Town Planner yang mempunyai 19 tahun pengenalan dalam bidang Town Planner ini. Beliau tempat lahirnya adalah daripada Petaling Jaya, Selangor. Telah pun berumah tangga, Puan, empat orang anak. Mempunyai latar belakang pendidikannya, mempunyai ijazah sarjana muda Kepujian Perancangan Bandar dan Wilayah daripada UiTM Shah Alam. Memang kelayakan Puan pun dalam bidang yang Puan bekerja sekarang, ya. Juga mempunyai diploma Perancang Bandar dan Wilayah daripada ITM Shah Alam, ya. So mempunyai diploma dan juga mempunyai ijazah sarjana muda degree, ya. Pengalaman bekerja selama 19 tahun seperti yang saya katakan tadi, semuanya adalah daripada sebagai pegawai perancang bandar Jabatan Perancangan Majlis Bandaraya Shah Alam, berdekatan dengan OUM Shah Alam. Okey, Puan, ya. Bidang tugasan beliau adalah mengawal dan menyelaraskan pembangunan di Shah Alam bagi seksyen U10 hingga ke U15 Shah Alam, menyediakan rancangan tempatan MBSA dan rancangan kawasan khas, memberi khidmat nasihat kepada pemaju pemilik tanah dan perunding bagi pembangunan Shah Alam, penyelaras pembangunan dasar penguatkuasaan tadika taska pusat jagaan di kawasan pentadbiran MBSA. Puan juga selalu keluar dalam media-media sosial dan juga media-media cetak dan juga media orang elektronik. Saya tengoklah dalam apa yang saya follow Puan punya site, ya. Sangat berkecimpung dalam memantapkan pengurusan-pengurusan tadika, taska dan sebagainya.
So kita akan selepas ni kita akan bercakap mengenai isu ni ya. Okay, lebih lanjut boleh, lagi ya. Dan bersama saya pada pagi ini juga Dr. Mahani Abdul Malik. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih doktor telah menamatkan PhD ya. Dalam bidang early childhood education. Okey, pengalaman puan adalah 28 tahun dalam bidang early childhood education. Memang dah lama berkecimpung dalam pendidikan awak. Okey, puan telah bermula berkhidmat sebagai pensyarah kanan pada tahun 2013 sehingga kini di Fakulti Pendidikan dan Bahasa dan juga merupakan seorang yang memegang jawatan sebagai pengarah program Sarjana Pendidikan Awal Kanak-kanak. Terlibat dengan panel-panel MQA dalam develop curriculum, audit bersama MQA, pengambilan tutor, memberikan tunjuk ajar mengenai pendidikan awal kanak-kanak. Memainkan peranan dalam memastikan quality dan teaching and learning di OUM. Terlibat dalam program-program bersama dengan industri-industri mengenai pendidikan awal kanak-kanak. Juga merupakan pensyarah yang mempunyai pelajar-pelajar masters yang puan supervise untuk pendidikan awal kanak-kanak. Di samping itu puan juga mempunyai pengalaman bekerja sebelum ni di Segi University, telah berkhidmat di Segi University secara langsung dalam mendevelopkan program early childhood education. Pensyarah dan juga mempunyai pengalaman memegang jawatan sebagai pengetua dan juga pengarah di Nobel Kids Damai Alam Damai Alam tahun 2002 hingga 2012. Juga mempunyai pengalaman sebagai pengetua dan juga pengarah tadika KASA di Bambini, okey, dalam setup di Port Dickson merupakan salah satu taska pertama yang puan set up di Port Dickson yang menggunakan co-curriculum Montessori. Tanya puan di samping itu daripada tahun 2011 hingga 2012 puan juga terlibat dengan GE Light Holdings dalam mendevelopkan program-program preschool okey puan. Memang seorang yang mempunyai pengalaman yang luas dalam bidang early childhood education. Terima kasih kepada dua-dua panel pada pagi ini yang bersama dengan saya untuk coffee talk untuk membincangkan masalah-masalah ataupun cabaran yang dihadapi oleh pengusaha-pengusaha daripada Shah Alam dan juga Puan Mahani akan berkongsi dengan beberapa tajuk dan beberapa konten yang penting mengenai kewujudan tadika dan tabika sebagainya. Okey, so sebelum ini saya ingin memulakan mungkin puan ingin kalau memperkenalkan diri sedikit sebanyak. Okey. Boleh saya mulakan? Boleh puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Terima kasihlah OUM yang jemput saya ke sesi pagi ni coffee talk. Baguslah sebab selama ni saya bagi taklimat kepada pengusaha tadika. Jemputan lah, weekend juga lah selalunya. Dan ini peluang yang terbaik kepada semua pengusaha tadika, bakal pengusaha tadika, taskar ke pusat jagaan dengar taklimat ni, coffee talk ni. Kita nak tahu macam mana proses sebenarnya penglibatan PBT. Macam saya, pegawai perancang bandar, DNA saya lah, bukan DNA saya, DNA tugasan saya, hakiki saya adalah memproses dan merancang bandar Shah Alam. So kalau dulu, kalau siapa biasa di Seti Alam, dulu dia adalah ladang kelapa sawit. So tahun 2090-an lah. So bila kita go along with the time, sekarang ni dah Seti Alam tu dah membangun. Dah jadi salah satu bandar tumpuan utama dalam Shah Alam. So saya terlibat dalam proses pembangunan tu. Dan juga kalau tengokkan Shah Alam ni, dulu dia kat pusat bandar je, tapi kita dah ada Elmina, kita dah ada U10, kita dah ada Alam Impian. Itu adalah tugas utama lah saya sebagai perancang bandar, dan saya juga ada pegawai-pegawai lain yang jaga kawasan. Tapi spesifik area saya adalah kawasan barat Shah Alam lah. So di samping kerja hakiki saya itu, saya ada portfolio lain, iaitu saya kena selaraskan dan juga melaksanakan dasar tadika taskar pusat jagaan ni. Maksudnya di Shah Alam ni, kalau tengokkan population Shah Alam ni 800,000 based on statistik terkini Jabatan Perangkaan buat, 800,000 doktor penduduk Shah Alam. Dan majoriti penduduk dan Shah Alam ni adalah golongan yang bekerja. So golongan pekerja dan ada juga golongan senior. Macam saya coming to golongan senior lah. Coming to. So golongan yang bekerja ni, termasuklah macam saya pun duduk kat Shah Alam. Golongan bekerja ni kebanyakannya kalau tengok guna tanah Shah Alam, almost 70% adalah kediaman. So bila kediaman ni banyak dalam Shah Alam,
parents yang kerja ni dia akan bekerja di Kuala Lumpur, Putrajaya, kadang-kadang kat Nilai, dia akan keluar. So anak-anak yang tinggal dekat rumah ni, dia akan transitkan dekat pusat jagaan yang terdekat lah. Yeah. Sama ada kat rumahnya ke, kat taska yang terdekat ke, dia akan drop. Dari pagi pukul 6 tu dia dah hantar anak dia kan. Macam saya ada 4 orang anak, so kita tahulah pengalaman ni macam mana. Susahnya nak jaga 4 orang anak ni, kita pergi kerja kan doktor. Yeah, so permintaan di Shah Alam ni, bila golongan bekerja tu ramai di Shah Alam, especially bila bandar-bandar baru buka, contohnya Elmina, Alat Impian, Setia Alam dulu, masa awal buka dia tahun 2003-2004 tu dulu, memang permohonan tu banyak sangat untuk buat tadika taska ni. Okay. So dia kata tak kira lah nak letak mana, sebab kita ni syarat PBT dalam akta perancangan bandar, kalau kediaman tu memang untuk kediaman je lah. Kita tak boleh tukar, tak boleh tukar jadi komersial, tak boleh tukar jadi tadika kan. So macam mana kita nak bantu? Okay. Dulu memang kita strict, kita kata tak boleh sebab kita dah ada tapak khas. Okay. Macam MBSC kita dah ada 87 tapak tadika khas yang disediakan oleh pemaju dan serah kepada MBSA untuk selenggarakan atau tender out untuk pengusaha menjalankan operasi. So tak apalah, kita kata tak, mungkin tak cukup kan. Garis panduan perancangan katakan bahawa setiap 200 unit rumah kena ada tapak khas. So masih lagi tak cukup. So bila tak cukup, permintaan tu terlalu tinggi dan mereka request, bukan request lah, memang nak rumah ni dijadikan premis. Kalau kita cakap rumah, kita kata premis ya. Premis ni, premis kediaman ni nak convert into tadika taska. Temporary. Dia tak permanent lah. Okay. So kita sebut perubahan material. So bila dah parents ni nak hantar anak kat situ juga, so kita kata okey, kita bagilah. Tapi ada syarat-syarat, nanti kita bincanglah syarat-syarat dia apa yang perlu buat. Okay. So trend ini memang tu, kerja hakiki puan lah. Ya, kerja hakiki. Dan selain itu, saya juga dalam satu PBT ni, dia ada master plan dia. Okay. Blueprint dia. Okay. So saya ditugaskan untuk menyediakan rancangan tempatan lah. Okay. So dia jadi macam kitab kita lah, apa yang nak dibangunkan, apa dasar SOP. MBSA, SOP dia master plan, so dasar. Okay, dasar. Okay. So itu saya bertanggungjawab untuk menyediakan. Okay. Dan selain itu saya juga buat penguasaan untuk tadika lah. Yes, yes. Saya pernah tengok dalam YouTube puan memang nampak saja lembut, tetapi bila turun padang tu memang terpaksa. Lain macam ya. Okay, Dr. Mani, boleh Dr. Mani berkongsi dengan kita latest contribution kepada dalam bidang pendidikan awal kau nak? Okey. seperti biasa ya, kalau kita nak buka tadika tu, it's just bukan saja kita perlu minta licensing ya. Okay. Nak minta licensing ni kita juga perlu ada pengetahuan. Okay. Ya. Pengetahuan bagaimana how to run the school, how okay. to manage the school is one thing ya. Okay. Tapi kita juga perlu ada pengetahuan dari segi curriculumnya, child development, ya, bagaimana kita nak communicate dengan parents and things like that. So ini semua perlu apa kata certain type of training. Okay, ya. Okay. Jadi dulu kerajaan tidak menentukan atau yang mengatakan yang if you want to open a preschool, kalau you nak buka preschool, nak buka taska, you kena ada diploma ke, you kena ada bachelor ke, it tak ditetapkan. Okay. Eh. So normally they will go for short courses. Okay. Okay. Tetapi sekarang dah ditetapkan, you kena ada minimum diploma in early childhood. Okay. This is very important because bila kita pergi for short courses ni, kita punya pengetahuan tu limited. But you need to go for a proper diploma or a bachelor. Yeah. The overseas masters, you need to have even masters to go to open your own preschool, yeah, your own taska, your own tadika. So I believe that today my job is to do the other part of it. Yeah. Okay. Apa yang you perlu ada bila you nak buka sebuah tadika ataupun sebuah taska. Thank you Puan Tepi. Pada viewers-viewers yang baru bersama dengan kita ni, kita sekarang ni dalam program Coffee Talk bersama OUM, sempena Hari Informasi OUM. Kita membawa tajuk cabaran yang dihadapi oleh pengusaha-pengusaha tadika. Okey Puan Azlin, apakah peranan utama PBT dan juga Puan dalam pengurusan tadika dan taska di MBSC? Okey, kalau cakap tentang PBT, pihak berkuasa tempatan ni,
dia tertakluk kepada Akta Kerajaan Tempatan dan juga Akta Perancang Bandar dan Akta Perancang Bandar 1976. Peranan PBT ni dia nak memastikan apa yang saya cakap tadi, blueprint tu kan, berkaitan dengan tempatan, apa yang ada kat tapak kena sama dengan blueprint tu. Sebab blueprint tu dah warta. Arti rancangan tempatan kita dah warta. Memang tak boleh salah guna. So that's why kalau kita kata PBT tu dia kita akan pastikan pengusaha ni patuh syarat PBT. Sebab kita tak nak tadikan ni beroperasi di menimbulkan kacau ganggu, bunyi bising kan, untuk kepada jiran yang memang dah beli rumah tu untuk duduk sebenarnya kan. Kalau Shah Alam, harga rumah dia mahal-mahal. Tak ada yang murah. kalau murah hasilnya still lah ada orang juga buat aduan jugalah kan. Tapi di pusat bandar ni kita kata memang rumah dia memang mahal. Orang beli untuk ketenangan. Aset. So PBT ni memastikan bahawa tak ada yang illegal dekat tapak. So kalau kata ada yang aduan ataupun ada yang illegal, memang kita ambil tindakan. Kita ambil penguasaan. Tapi kita ada tempoh lah kita bagi. Sebab situasi sekarang ni ramai tadika yang beroperasi dulu. Beroperasi dulu. Kalau in terms illegal lah. Okey. Beroperasi dulu. Saya tak tahu, mungkin ada sebab lah. Itu nanti kita tengok lah ikut soalan nanti. Kita bincang. Terima kasih Puan Azlin. Dr. Mani, seperti yang dimaklumkan oleh Puan Azlin tadi, dia kata kena patuh lah. Apa pun kita memang kena patuh. Kita memang ada rules and regulation yang memang kita kena patuhi. Kalau tidak, menimbulkan nanti banyak masalah lah. Macam Dr. Mani, apakah kriteria asas yang perlu diperhatikan oleh pengusaha-pengusaha tadika dan tabika dalam memberikan permakatan yang berkualiti? Bila kita cakap tentang program yang berkualiti kan, first and foremost, program tu perlulah meliputi maaf ya suara saya, perlulah meliputi ataupun community pelajar-pelajar yang diverse. Maksudnya dia perlu boleh menampung pelajar-pelajar dari berbagai bangsa, berbagai culture, berbagai apa orang kata dia punya level of macam nak cakap ya, dia punya kan children have different needs, ya, kebolehan dia kebolehan dia berbeza. Ya, mungkin some children are special needs children. Jadi satu program yang berkualiti ni mesti be able to menampung all different types of children from with diverse abilities. Dan bukan itu saja, dia punya pembelajaran dia juga perlu boleh support the children punya development and learning. Sebab we talk about development and learning, maksudnya dia punya curriculum tu juga boleh kita adaptasikan. Maksudnya kita tak boleh ada satu curriculum di mana okey semua orang kena ikut curriculum ini saja. I'm not going to change the curriculum mengikutkan keperluan ataupun kemahiran sesuatu sesuatu kanak-kanak. We have a standard curriculum, but you need to adapt it according to the needs of the child. Sebab itu bukan kanak-kanak from the come from different background. Bukan itu saja, kita juga perlu ada satu persekitaran yang boleh menampung ataupun beri sokongan kepada perkembangan kanak-kanak dan pembelajaran kanak-kanak. So you must have your surrounding mesti ada cukup udara, cukup cahaya lampu, and then your bahan-bahan mengajar kena cukup. There's many things that is involved here. Bukan itu saja, cikgu juga. Teacher training. The teachers punya knowledge, the teachers punya apa ni, knowledge in pedagogy, knowledge in content. And then cikgu tu adakah dia mempunyai sifat-sifat professional? Itu semua penting, ya. Teacher child ratio is another one yang kita perlu lihat, ya. Setengah a good teacher child ratio for 4 years old could be 10 children with one teacher. 10 children with one teacher. 5 and 6 years old is about 15 children to one teacher. Tapi ada juga sekolah di mana kalau kelas dia besar, dia masukkan 30 orang kanak-kanak, 2 cikgu. Memang ratio dia is 15 to 1. But it's not conducive.
besar. It's not conducive because we have too many children. Yes, yes. Yeah. So ini semua are not things that you need to know. Okay. Yeah, before you are able to open the school. Yeah. Selain itu, you juga kena ada a good rapport dengan the parents. Yeah, because parents are the first teachers. Yes, correct. And parents can actually make your school successful or not. Okay, so kita when we talk about perniagaan di prasekolah ni, dia bukan macam perniagaan yang lain tau. Betul. It's different. There's a fine line between business and service to the community. Okay, fine. So there's banyak yang kita perlu fikirlah sebelum kita nak buat. Saya memang tertarik dengan poin yang Puan kata tadi tu. I think where di mana semua pengusaha-pengusaha tadi ke patut take into account. Don't just concentrate the normal students. The special need student also. Yes. When you buka tadi ke tu, it's giving back to the anak-anak kita, giving back to all the kids. Kita treat them as normal. Yeah. The normal student and also take care the special needs students. Yes. Okay, they are same. They are same. Okay, Puan Azlin, tadi bawah pemantauan Puan Azlin, berapakah tadika-tadika yang Puan pantau sekarang ni? Dan juga boleh tak kongsikan bersama saya masalah-masalah dalam operasi tadika dan taska yang dihadapi oleh pengusaha ataupun peraturan-peraturan yang tidak dipatuhi oleh mereka? Yang yang memang this yang orang kata the norm lah. The norm. Okay, beza kita statistik lah kan. Di dalam PBT, MBSA, kita cerita MBSA, yes. Majlis Bandaraya Shah Alam. Saya tak ceritalah PBT-PBT lain. Okay. Sensitif tu. Yes. So kita cerita Majlis Bandaraya Shah Alam. Dalam Shah Alam saja, iaitu daripada utara, Seksyen 1 hingga utara dan selatan Shah Alam. Sekarang ni kalau tadika taska di kediaman yang convert yang perubahan material ni kediaman ni lebih kurang 250. Jangan terkejut yang lulus ada kebenaran mancang ni sikit je. Sikit tu berapa persentage? Like 30% je. Wow. Yang okay. Ada kelulusan majlis. Okey. Selebihnya adalah illegal. Yang tiada kelulusan PBT. Okey. Tiada kelulusan MBSA lah. Dari segi bila tak ada kelulusan tu, maksudnya dari peringkat jabatan saya, jabatan perancang, setiap kawasan tu perlu ada pegawai dia lah. Dan perlu ada permohonan by pengusaha. Okey. Jangan kata ada lesen saja. Sebab kalau ada lesen saja tu, maksudnya yang MBSA benarkan adalah tadika di kedai pejabat. Itu di kedai pejabat. Itu tak perlu ada kelulusan perancang. Okey. So, kalau di rumah, di kediaman ni, dia kena ada kebenaran merancang perubahan material kediaman kepada tadika or taska or pusat jagaan. Okey. So, yang itu yang banyak illegal. Okey. Oh, itu yang banyak illegal tu adalah di kediaman. Tapi macam Puan kata, daripada 250 hanya 30% yang legal tu. Yes. So, memang Puan kena menjalankan kerja lebih banyak lagi. Betul. Lah. Betul. Untuk educate them. Yeah. Bukan orang kata mengambil tindakan lah. In a nice way to put things in a system lah. Yeah. To make sure everything's in order. Betul. Kita PBT ni rasa super salah nak ambil tindakan tegas kepada pengusaha ni. Sebab macam Puan kata, doktor tadi kata dia ada fine line tu. Maksud perniagaan dia bukan sama macam kita buat kedai, goreng pisang. Betul. Bagi notis 2 minggu kita boleh angkat kuali dia betul, apa semua betul, kan. Betul. Sebab dia ni sensitif kepada kanak-kanak. Okay. So kita faham. Okay. Dan parents yang bekerja ni besok kalau dapat notis anak tu kena pindah ke taska lain, okay. Kita pun pening lah mana nak letak anak ni kan. So kita nak ambil penguasaan tu secara berhemah. Okay. Memang kita notis kepada pengusaha, kata-kata kena dapat kebenaran mancang majlis dulu. Tapi still tak buat submission. Still tak buat submission. Itu yang basic needs pun tak ada lagi. So kita nak buat macam mana? Kalau that's why sebelum COVID 2 tahun lepas memang kita buat operasi lah. Kita buat operasi, pergi turun tapak, panggil bomba, panggil semualah agensi teknikal. Memang bila saya buat tu, mama yang illegal. Jadi saya tengok Puan punya dalam media tu memang ada return JKM pun bersama dengan Tuan Jabatan Pendidikan Negeri Pada, pun. Bomba dengan Puan turun sekali turun, dalam operasi Puan ni saya tengok. That's why kita buat pengembantauan. Okay. Sebab memang kita ada bawa akta, akta 172, dia kata sesuatu yang dah luluskan oleh pihak berkuasa tempatan
tidak mematuhi rancangan tempatan tadi itu, kita ambil tindakan. Okey, okey. Saya beralih kepada Dr. Mahani. Ini pasal setup tadika atau taska. Boleh tak, apakah pandangan Dr. Mahani mengenai kandungan khusus yang perlu digunapakai untuk tadika-tadika? Contoh pengajaran pembelajaran seperti Montessori dan sebagainya atau diwujudkan dengan sendirinya oleh pengusaha-pengusaha? Dalam development curriculum untuk pengusaha-pengusaha tadika ini? Kalau kita mengikut Akta Pelajaran 1996 ya, semua tadika perlu mengikut KSPK ataupun kurikulum standard prasekolah kebangsaan. Okey. Okey. Tetapi dia ada satu di mana dia mengatakan bahawa kita boleh juga menggunakan kurikulum lain, but it needs to be integrated ke dalam KSPK. Okey. Maksudnya you cannot just push away KSPK, kata oh tidak, saya nak buat Montessori saja, saya tak nak guna KSPK. No, tak boleh. Ya, you kena menggunakan KSPK, but you can use others as a add-on. Add-on, penambah baikkan. Okay. Seperti Montessori. Montessori ni dia bukan franchise or anything, but it is a very good model yang kita boleh gunakan, seperti Reggio, Montessori, kita boleh gunakan. Okay. Tetapi kita kena ubah suaikan kalau kita nak ambil apa-apa model pun, ya, especially from overseas. Tak bermaksud kalau model itu bagus, katakan it is good for that country, but it might not be good for our country. Is it suitable for our culture? Is it suitable for our needs? Okay, tak, kita tak boleh just ambil macam tu saja, tak boleh. Okay. Kita kena ubah suai dan kita kena integrate. Ya, macam Montessori is a sekolah saya is a Montessori school. Dia dulu is a Montessori school. Kenapa saya ambil Montessori? Sebab saya rasa saya belajar Montessori in depth dan saya rasa Montessori is a very good program. Okay, dan what I like about Montessori is the apparatus and the approach. Okay. Yang dia gunakan. Jadi saya masih menggunakan KSPK saya untuk the 4 years old yang baru masuk yang tu saya guna 100% Montessori. Okay. Sebab dia believe that children learn from their sensory. Okay. They learn through play. Okay, so it's very good for the young ones. Okay. Bila sampai ke 5 tahun, saya adapt. Saya gunakan lebih kepada KSPK, tetapi dia punya bahan-bahan dia adalah Montessori. Okay. So bila ke 6 years old, kita kena dah get them ready for standard 1. Dia kena, apa orang kata, there must be some form of integration ataupun daripada KSPK dengan KSSR. Mesti ada kesinambungan. Kita kena kita kena adjust balik. Okay, kita kena adjust to make sure that the children are ready to go to standard 1. Okay. So kita tak bolehlah pakai ambil je suka-suka hati and just simply start. Take and I can use this, I can use no, tak boleh. In related to this one, katakan viewers kita yang tengah tengok ni nak buka tadika kan, katakanlah from your experience puan ya. Contoh saya lah, saya nak buka tadika jugalah, katakanlah. Tapi apakah puan punya cadangan, sama ada I should go for the franchise one or I develop macam puan katakan tadi, integrated case dengan KSM tu? What your point? Okay, kalau kita nak ambil franchise, first and foremost our capital tengok dulu. Franchise dia 800,000 and above. Okay. If you don't have 1 million in your bank, 1 million eh? 1 million in your bank, sekurang-kurangnya you jangan fikirlah nak ambil franchise. Dia viewers eh 1 million eh. Pakai kita beritahu eh. Sebab dia nak bayar franchise lah ya. Franchise nak bayar lagi renovation. Nak bayar deposit rental ya. Lepas tu working capital lagi ya. Tu semua kita kena fikir, and then we must think juga apa benefit yang diberi oleh franchise ni. Ada giving training, ada giving they give training, operational manual, set up, marketing advice ya. Nak cari tempat tu lagi. Kita kena fikir juga adakah katakan kalau kita nak buka tempat yang mahal-mahal seperti dekat Taman Tun Dr. Ismail, Damansara Heights. Maybe we can use franchise. Okay. Kalau buka dekat dekat bandar kecil ya, Port Dickson ke,
you better have the capital and you better know you can get the number of students. Okay, macam Puan kan, Puan mengajar pelajar-pelajar guru-guru tadika ni kan. Majoriti mereka adakah daripada yang ada franchise ataupun pengusaha-pengusaha sendiri? Yang mana? Yang Puan ada pelajar-pelajar yang Puan mengajar ni. Adakah mereka ni daripada yang own kindergarten ataupun yang bekerja dengan franchise punya? Ada juga yang franchise, ada juga yang own okay. Kemas perpaduan. Oh, okay. We have a student from Kemas Perpaduan. Yes, eh? Okay. Okay, good. Puan, back to you. Okay, Puan, saya tengok bila Puan turun padang tu, saya kata tadi, kan? Saya tengok dengan bila buat operasi dengan JKM, dengan Jabatan Pendidikan, dengan Bomba. Puan, you transform lah to be a very, orang kata, follow the rules and regulation lah. Don't break the rules, orang kata. Apakah masa Puan turun padang tu, apa yang selalu Tuan hadapi? Rintangan-rintangan, obstacle you have to go to, I know that it's not so easy. Can you share? Okay. Dan bagi nasihat sikit kepada pengusaha-pengusaha ni. Bila kita buat enforcement tu, kita dah set up lah. Dah buat meeting. Dia operasi tu memang operasi. Impromptu eh? Turun padang kita tu, dah plan. Oh, dah plan. Okay. Kita dah plan. Okay. Cuba tarikh tu, kita akan beritahu rahsia lah. Sulit sikit lah. Okay. Dia punya planning tu kita dah siap awal lah. Okay. Actually, operasi penguasaan PBT ni lagi banyak lagi yang kritikal. Okay. Kalau kita kata illegal gerai tu lagi kritikal lah. Yes, enforcement. Yes, yes. Tapi bila kita buat enforcement tadika ni, dia melibatkan jiwa. Kan? Kita melibatkan kesian. Simpati tu ada. Kita ada anak, kita tahulah macam mana kita kata, alamak, tadika anak aku ni kena kena serbu kan? Kan? Satu, kita nak jaga jiran. Eh? Jiran yang kediaman penduduk. Tu. Penduduk situ kan? Mungkin dia tak tahu tadika tu illegal. Okay. Tapi bila kita datang, dia tahu illegal, lagi banyak aduan. Oh. Dia akan jadi mata-mata kita. Okay. Oh, kenapa tak tutup? Dah tahu tadika ni illegal, kenapa tak tutup? Traffic, apa semua kan? So, memang kita kena... Mula berangkai lah. Mula berangkai lah. Bila kita start operasi tu, akan mula berangkai dia. Sampai dia puas hati bila tadika tu tutup. Ada satu tahap macam tu. Tapi bila kita pergi ke tapak tu, jabatan lain dia ada akta-akta dia kan. So dia akan ambil lah macam notice ke submit. Dia kata tadika ni illegal, you have to submit, you kena ada lesen apa semua. Sebab itulah saya cakap, mungkin awareness tu tak cukup lagi. Kita pengusaha macam doktor kata dia hadir taklimat kursus semua, tapi kenapa dia buat illegal lagi kan? Okay. So kita bila kita buat enforcement tu macam perkara berlaku. Kita tengok kat saya bukan ada basic early child punya education background. Kita sebagai ibu, kita tahu macam tak hygiene bilik tu contohnya. Saya pernah buat operasi dekat Shah Alam ni, kat rumah teras ni doktor. Unit rumah tu kat corner lot. Tapi bila kita tengok ada kanak-kanak, baby, diletakkan di bilik belakang berhampiran dengan dapur. Which is bahayalah. Okay. Dan berbau. Okay. Bila pakaian pengusaha, cikgu pengasuh tu letak kat situ bersama dengan baby. So parents tu tak tahu anak dia letak kat mana. Sebab parents tak boleh dibenarkan masuk selalunya kan, ke premis tadika tu. Tapi bila kita buat enforcement, benda-benda ni berlaku. That's why kita kata kena ada penguasaan yang kerap. Tapi bila COVID ni, kita dah slow down sikit lah. Sebab banyak bisnes yang tutup. Saya banyak terima surat kata dia nak berhentikan operasi ni, tak ada, sudah 2 tahun dengan loan kena bayar. Okey, tak apa, kita slow down enforcement, tapi kita hantar reminder, you kena submit apply. Sebab satu, bukan kata PBT ni nak hasil. Memanglah hasil kepada PBT kan bila ada license, lesen, tapi faktor keselamatan. So kalau kita cerita pasal penguasaan ni, lanjutan dia adalah bila berlaku kes-kes mahkamah. Berlaku ya. Kecelakaan contohnya, bayi tersedak susu. Yeah. Bayi meninggal dalam pusat asuhan tersebut. First thing, court akan tanya kita, kenapa PBT tak ambil tindakan? Yalah, first ya. Dia kata, you dah tahu illegal, kenapa tak ambil tindakan? Okay. So kita tak naklah turun naik mahkamah. Benda isu yang bukan kecil, tapi dia jadi remeh. Sebab kita keturun kot tu berapa kali kan. Dan saya ada kerja hakiki yang kita kena tengok kat tapak. Banyak kerja hakiki kena buat. So benda ni berlarutan. JKM, Jabatan Pendidikan pun terlibat. Bomba pun terlibat. Sekarang ni
tak adalah, kita minta tolak lah ya. Kes kebakaran tak ada lagi so far. Kalau ada, kalau you tengok kat pengkawasan kat tapak tu, you tengok premis memang boleh kehilangan nyawa, saya cakap. Kunci, you tengoklah kunci apa, kunci premis tu letak kat mana, letak kat dapur yang senang terbakar kan. Bila kita buat penguasaan, saya terus tengok lain sekali aspek lain. Tangga keselamatan tangga kedua tu tak kukuh, yang mudah terbakar. Kalau kenanya pengasuh yang ramai, sekali turun dah melendut lah tangga tu, boleh jatuh juga kan. Banyaklah aspek. Itu kat kediaman kita boleh lagi. Tapi kalau taska kat kedai pejabat tu, saya lagi risau sebenarnya. Sebab dia melibatkan aktiviti lain kat bawah. Dia ada main road. Dia bawah tu mungkin ada bengkel. Atas taska, tadika kan. Bawah tu ada restoran, atas tu tadika taska. Sebab dapur kitchen dia akan dia, effect. So itu kena ambil. Macam pengalaman Puan Majlis Bandar Isyak Alam pun mempunyai tadika sendiri. Ada. So memang dah ada pengalaman pun, dah tahu macam mana setup dia semua kan. Saya nak sentuh lagi satu sebelum saya pergi berdua teman ni. Yang pengusaha-pengusaha tu pengusaha. Tenaga pengajar dia tu, ada tak bahagian Puan sentuh bab tu bila buat operasi? Kelaikan mereka, contoh hiring Indonesian, those kind of things. Sebenarnya kalau yang menjalankan perniagaan, tenaga asing kita tak bagi. Kecuali dia ada permit. Tak bagi ya? Memang tak bagi. Kecuali dia ada permit bekerja. Okey, permit yang tu kita foreigner lah. Yes, foreigner. Yang pekerja, I mean, guru-guru dia ada tak semak qualification? Yang tu tak. Kita serahkan kepada agensi berkaitan lah. Dr. Mani, saya nak kepada guru teman ni. Dr. Mani. Sebelum tu, boleh tak saya nak tanya Puan satu. We were talking about di kedai. Ya. Katakan memang berbahaya, saya in fact tak suka kalau peras sekolah dengan taska buka di atas kedai. Sebab it's very very actually it's not conducive. It's very dangerous. Dan katakan kalau masa dia mula buka tadika di atas, di bawahnya adalah kedai lain. Kemudian dia tukar menjadi restoran. What happen macam tu? Kalau macam tu macam mana? Itulah isunya, sebab siapa datang dulu, kan? Kalau restoran tu kemudian kita boleh kata elakkanlah cek jenis lain kan. Tapi yang tu kita tak boleh nak stop yang tadika tu. Itu yang kita kata dia perlu patuh syarat bomba yang apa yang membenarkan dia boleh beroperasi. Mungkin dia ada tangga kedua untuk lari bila berlaku kebakaran, ataupun dia buka kan dinding kedai tu dia ada laluan ke premis lain. Kalau dia operasi satu premis memang susah sikit nak comply syarat bomba tu. Okey. Puan Azlin, itu saya tadi saya tertarik juga yang Puan kata tak ada awareness lah. So that's why OEM came for today, our event for today ni, sempena hari informasi ni. Kita buat event ni, cabaran yang dihadapi oleh pengusaha-pengusaha tadi, especially daripada Majlis Bandar Nasional Alam lah. So go back to Dr. Mahani, macam mana dengan, saya tentu tadi pasal kelaikan-kelaikan guru kan. Mungkin Dr. Mahani boleh nasihatkan kita, we are moving to the next revolution lah, dengan selepas kita akan pergi kepada endemic of COVID-19 lah. Apakah nasihat Dr. Mahani kepada pengusaha-pengusaha atau bakal pengusaha-pengusaha mengenai syarat minimum kelaikan-kelaikan akademik yang perlu dihadir oleh pengusaha dan juga guru-guru, dan juga adakah short programs, sertifikat, bengkel, workshop, contribution to the academic qualification tu? Boleh Puan share, Dr. Chan? Okey, boleh. Sekarang the minimum qualification untuk guru ialah diploma in early childhood. Ya, tak boleh diploma dalam bidang lain. Benda ni dah diwajibkan ke? Ya, dah diwajibkan. Dah diwajibkan. Ya, diwajibkan. Saya tak ingat dah. Tapi dah announcement memang dah buat. Dah buat Okey. Berapa tahun tu kalau diploma? 3 tahun. Kalau di full time is about 2 years, 2.5 years. Tapi kat sini is 3.5 years. Part time. Sebab kita part time. Jadi guru-guru mesti ada diploma in early childhood. It is very important because selain daripada kita ada practical experience, kita juga kena ada theoretical knowledge. Sebab theoretical knowledge ni is the basic that you need to have for you to have good practice dalam prasekolah. Jadi of course we also now kita ada bachelor in early childhood, kita juga ada masters in early childhood. Bagus
kalau cikgu boleh ada bachelor in early childhood. Upgrade. Yeah, to upgrade yourself. Yeah. Sebab kita sebagai guru, kita tak bolehlah fikirkan saya nak jadi guru prasekolah sampai saya mati. You know, you need to have a broad vision for yourself. Yeah. Self-development. Yes, yeah, so you kena juga fikir, I might want to be a curriculum coordinator. I might want to be a supervisor. Kalau you jadi guru besar, doesn't mean that if you're the guru besar, the owner, you don't need to have knowledge. You know, in early childhood, say, I got good teachers. No, you have to lead your teachers. Yes. You have to tell your teachers. If the teacher is not being able to teach a child, you should be able to tell the teacher what to do. Okay. So you should have more knowledge. You sebenarnya pengetua tu perlu ada sekurang-kurangnya. If you ask me. A degree or a master. Pengetua, yes. Okay. Yeah, baru you can be a good pengelola lah. Pengusaha. Saya pengusaha for two prasekolah. Okay. When I first started my school, I only had a degree in science. Okay. And I have a diploma in Montessori. Okay. Tapi saya rasa tak cukup. Because sometimes when I talk to the parents, I don't get the parents punya respect, and it's difficult when you don't get the parents punya respect for you to be able to tell the parents what to do or advise the parents. Mm. You know, jadi for me to gain my teacher's respect, I had to do my masters in preschool. Okay. Bila saya dah buat master in the preschool, saya nampak perbezaan how the teachers look at me, how they themselves the perception is different. How mereka sendiri nak belajar, and the parents look at me differently also. They come to me ask for advice, and when I talk to them, they listen to me. You know, jadi and I get more students. Benda ni dengan the young parents yang coming up now. Yes, they are very knowledgeable. They will be very critical for the pengusaha-pengusaha atau yang bakal membuka tadikan ni. Apa yang Dr. Mahani kata tu is very important. Upgrading yourself, upgrading your teachers. They test me. Masa saya buka kat Shah Alam, parents test me. My test, my knowledge. Okay. Jangan ingat parents tak tahu. They test your knowledge. Dia buat macam mana, Doktor? Dia tanya saya soalan, kalau macam ni, apa akan berlaku? Kalau student anak saya macam ni, apa perempuan akan buat? You know, jadi even when I want to, let's say beginning of the year, saya nak buka sekolah saya kan, I tell my partner, you ask the parents to see me first. Mm. I will convince the parents. Once the parents see me, they are convinced, then you can talk about fees ke, apa ke. Okay. That's up to you. Okay. But to me, when they come to me, I will tell them what's the difference between my school and the others. Semua orang ajar English, semua orang ajar maths. Tapi apa perbezaan saya? Apa saya, what is special about my school? What's the approach that I use? Why I feel that if you put your child in my school, your child will do well. You must have that confidence and all that. Kalau you tak ada tu, you tak boleh jadi seorang pengusaha yang bagus. Very, very good point to take in. Okay, back to Puan Hazli. Puan Hazli, we are sad to hear that past 2 years, COVID telah merubah segala-galanya. Dan juga banyak masalah yang dihadapi oleh pengusaha-pengusaha. Dan juga kerajaan ada membantu pada masa itu juga. Okay. Untuk memudahcarakan, sebab kita ke endemik sekarang ni, bagaimana MBAC telah bersiap sedia ke atau membantu mereka ni bila kita dah masuk ke fasa endemik ini? Boleh inisiatif-inisiatif yang telah dah siap dah untuk membantu mereka ni? Saya faham lah tu. Keadaan ekonomi memang teruk lah kan kita masa COVID ni kan. Cuma MBSA ni dia dah advance. Sebelum COVID pun kita telah membantu pengusaha tadika ni untuk mereka mudah kemukakan permohonan kepada MBSA. Okay. Saya tak bawa buku ada tugas tu. Okay. Kita panggil DOS Map. Iaitu satu inisiatif yang MBSA telah bagi. Okay, DOS Map? DOS Map. Dokumen setara perubahan material kita panggil. Okay. So dulu di MBSA, pengusaha ni komplain lah, Doktor. Dia kata, pengusaha saya faham modal dia besar yang belum franchise ni, yang franchise 1 juta kan, yang tak franchise yang biasa-biasa ni pun mahal, saya faham. Dia kata, kena pakai perunding ni mahal, dia kata, perunding perancang bandar untuk submission. Sebab benda tu wajib sebenarnya. Berapa plus minus basic? Kalau nak set up tu
15,000 or 20,000 consultant. Okay, okay, consultant. Okay. So okay, dasar majlis kata kita telah kita akan memudahkan pengusaha ni supaya semua jadi ada kelulusan. Okay. Kita pakai DOS map ni, pengusaha sendiri isi. Pakai tulisan tangan pun kita terima. Buat boleh isi barang, tak payah komputer ke apa. Plan tu kalau pensel pun kita boleh terima. Pergi ke MBSC isi Yes. Okay. Buku tu berharga RM300 dengan ada fees RM200. So total RM500. Itu saja. Ya, di Shah Alam je. PBT lain tak ada lagi. Oh, Shah Alam saja? Shah Alam saja. Oh, ini inisiatif daripada MBSC. MBSC, okay. So, pengusaha yang submit, bila dia submit tu, kita terima permohonan di Jabatan Pusat Tempat OAC. Kita akan bawa, okey, satu dah bayar RM200 fees tadi tu, pengusaha isi inisiatif yang MBSA lagi. MBSA dengan staffnya akan hantar notis kepada, bukan notis, surat kepada jiran. Ya. Okey. Jiran tu penting, kena jaga hati jiran. Ya, yes, maklumkan. Dia kata, kita hantar surat, adakah pihak tuan, puan bersetuju tadika tersebut untuk beroperasi. Kita hantar by hand. Bagi yang ada kat situ. Tapi kalau jiran tu ada overseas, kita surat berdaftar lah. Kita kata, okey, kalau ada bantahan, then kita buat mesyuarat bantahan. Itu proper meeting kita buat. Yang ada Datuk Bandar, Timbalan Datuk Bandar, Ahli Majlis, dengar apa bantahan jiran. Minit semua taken. Yes, nice. Iaitu jawatan kuasa mendengar bantahan perancangan. So, inisiatif dia adalah, ada DOS map ni telah mengurangkan kos pengusaha, menjimatkan masa pengusaha, mengurangkan atau mengelakkan diskriminasi lah, maksudnya time frame apa semua kita telah cepatkan. Birokrasi semua dipercepatkan. Birokrasi, yes. Okay. Dan boleh submit by pengusaha sendiri. So yang itu boleh belilah dekat MBSA. Dan okay, satu lagi inisiatif dulu 10 tahun lepas kita kata tadika ni bagi dekat rumah kita bagi kelulusan setahun saja. Okay. Okay lah. Kita dengar pengusaha ni punya rintihan dia, bisnes dia tak terlalu, tak berskala besar. Okey, kita kata sebab kita kata jiwa lah anak tu kan, kita nak tahu dia letak kat mana budak tu nanti. So kita bagi tempoh 3 tahun. Okay. So bayar RM500 tadi tu, DOS map tu, kita bagi tempoh 3 tahun kelulusan. 3 tahun kelulusan. 3 tahun kelulusan untuk dia beroperasi. Okey. So worth it lah. Worth it lah. Okey. Untuk perancang, dan dia ada lain lah. Lepas tu dia pergi step jawatan bangunan, kalau dia buat awning, dia buat tangga, dia ada permit. Okay. Lepas tu baru boleh buat lesen. Okay. Lesen is very yearly. Okay. Lesen tak mahal, cuma yang itulah yang peringkat awalan tu dia kena patuh. Untuk ini merupakan satu inisiatif daripada Majlis Bandar Shah Alam ya, yes, untuk memudah carakan pengusaha-pengusaha ini untuk membuat tu saya heran kenapa banyak illegal lagi. So viewers so saya rasa kita kena bersama-samalah dengan Puan Hazlin punya objektif untuk mencapai objektif dia untuk kalau boleh saya katakan zero illegal tadika lah di melalui inisiatif Majlis Bandar Shah Alam pengusaha dengan kita sekali. Kita tak nak turun naik court lah, tak mau. Tak nak dituduh ke atau apa kan. Hopefully lah kita tak nak ada kecelakaan yang serious lah. Betul. Gitu. Hopefully lah kita tak, sebab anak-anak kita kat sana kan. Yeah. Doktor, back to you Doktor. Doktor, past 2 years, things change. Not only in our country, di semua tempat. Pembelajaran, kita kata pembelajaran melalui digital. Okay. Doktor ada student-student doktor. Apakah input yang doktor terima? Past 2 years, everything went online. Online platform. Okay. Of course, our student, OEM student memang kita dah ada platform online lah. Mind Inspire dah, memang dia orang dah tahu gunakan. Yeah. Yang guru-guru tadika ni, anak-anak kecil 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Adakah objektif tercapai masa transisi 2 tahun ni pembelajaran secara online ni? Okay. Boleh Dato' kongsikan? Boleh. Daripada dulu we always know that kita tak nak kalau boleh expose our children to smartphone, computer, multimedia sebab we feel that it has an effect on the children when they are too young. So but now kita dah berubah kepada it's not whether they can use it or not, but rather how do they use it, bagaimana mereka menggunakannya. So untuk kanak-kanak, young children to use computer and all this, mereka perlu perlu ada an adult with them. They need support. And children, as we know, they have very short attention span. Jadi memang susah untuk cikgu nak mengajar kanak-kanak melalui online. Tapi masa pandemic, we didn't have choice.
dan parents they work at home. Okay. Jadi there are mak ke ayah yang duduk untuk membantu kanak-kanak ini. Tetapi kebanyakannya we still have parents who are not helping because they themselves have to work. Jadi yeah. Dan mereka tak boleh nak membantu. Jadi kanak-kanak ni dan cakaplah I mean I myself know my own grandson dia belajar. Dia tak boleh nak belajar. Dia berdiri, dia cikgu bercakap, jalan. Dia jalan. Dia jalan sana. Akhirnya saya beritahu dengan cikgu, tak apa. It's okay, cikgu. Cikgu, I'm going to close. I'm not going to join your class anymore. I will teach my grandson. So, saya bangun awal. Saya 1.5 hours solid saya mengajar dia. He improved a lot. So, that's, okay. that's the personal touch, eh? Yes. One to one. Yes. Lepas tu baru saya buat kerja. 9 o'clock sharp, OUM pula. Oh. You know, so I had to do that. But now with the endemicity coming in, we are no more in the pandemic ini. More and more parents want face-to-face already. They want tak nak. Tapi when now with the face-to-face and kita punya numbers are still increasing. We have to do apa orang kata COVID test and all this kan. Constant COVID test. Some schools are also asking siapa yang akan menanggung this COVID test ni. Are the parents going to menanggung it? Like teachers. Siapa nak tanggung ni? Because it's cost. It's all cost. Yeah, correct. It's not once. It's many times you have to do it. Yeah, you know? Yeah. Safety, yeah. Yeah. So, all this is that dalam perbincangan and we have also the ECCE Council. We also trying to help. Ada benda ni dibincangkan dalam ECCE Council? It's a professional body. We're also trying to help these kindergartens. We know that many kindergartens are not able to sustain. Okay. Yeah. Okay. With this high cost, and macam when you dulu face to face, you do not use a lot of this internet. Your data tak banyak. Sekarang data banyak. Even parents pun data banyak. Yes. Who's paying for all this? Yes. You know. So memang this is a big problem right now. Okay, melalui point doktor juga ada supervised student masters kan. Yeah. Can you share any of the projects ataupun supervision yang telah dibangunkan oleh doktor punya student? One of the best thing during the pandemic ataupun anything related to early childhood education? Yeah, all our students are memang ambil their projects are all based on early childhood. Okay. But recently because of the COVID, ramai yang buat tentang apakah teachers perception about teaching online, how effective it is, and things like that. So with more and more research are now on this pula dah sekarang the online teaching, and we now realise that whatever it is, we need to get teachers ready for online teaching. You know, you never know. Now it's pandemic. COVID. Is it online teaching ni yang doktor mean? Is it hybrid or online? Some are going to hybrid. Okay. Most are going to hybrid. Okay. But now parents dah mula nak more face to face lah. Because they can see. Kanak-kanak ni, I mean, imagine lah kalau all the time your child is doing online. Where is your social interaction? Okay. Mana you punya perkembangan emosi, social emosi you? Okay. I mean, it is affecting the children. Yeah, true, very true. Nah, yeah, off camera kan? Yeah. Okay. Thanks, Dr. Mani. Puan Nazrin, okay. Yeah. Macam MBSA kan? Kita nak masuk endemik ini kan? Selain daripada yang Puan kata tadi yang kita dah ada dorm maps tu kan? Apakah inisiatif lain untuk membantu persediaan yang telah dibuat untuk membantu pengusaha-pengusaha ni? Okay. So far, MBSC dia masih mengekalkan lah. Dia membenarkan lah maksudnya terbuka di kediaman di kedai pejabat. So, satu usaha tadi saya kata sebab bila tadika ni di kediaman, dia banyak komplain ataupun aduan daripada jiran-jiran yang tak setuju di beroperasi di kediaman. So MBSC dah ada dasar, dia kata kita galakkan tadika ni beroperasi di kedai pejabat, di commercial area. Which is doktor kata faktor yang lain lah. Kita tengok kan dari keselamatan apa pencahayaan semua, tapi got no choice. Sebab kat situ memang takkan ada komplain. Sebab dia adalah perniagaan commercial juga. Sebab apa MBSC bagi inisiatif kata okay, bila you beroperasi di kedai pejabat, you tak ada perlu submit yang DOS map tu, tak ada kebenaran macam perubahan material, terus mohon lesen. Mohon lesen, straight forward. Tapi kedai pejabat ni kena dapat dulu
sokongan bomba, Jabatan Pendidikan dan juga Jabatan Perancang. Kita nak tengok dia tingkat mana, aras mana. Okay. Janganlah pergi sewa tingkat 5. Okay. Bridges tak selamat. Mungkin okay. 1 atau 2 okay. Kita benarkan. So, itu adalah usaha yang MBSC telah bagi kepada pengusaha tadika ni. Tapi sebelum COVID pun kita dah bagi dah sebenarnya. Okay. Kita allow. So, kita tengok ramai yang pengusaha ni pergi ke kedai pejabat. Okay. Sebab kebanyakan mereka yang dah beroperasi 3 tahun di kediaman. Mereka terima komplain from public. Yang inilah penduduk. Penduduk ya, oh, okay. Dia kata trafik, kacau ganggu, banyak isu. Macam macam puan kata tadi kan, ada tak MBSC bekerjasama dengan pengusaha-pengusaha, contoh developers? Okey. Okey, developer kata saya nak bagi beli rumah tu, so saya datang, saya tak bagi tahu lah, saya beli rumah. Ada tak ada letakkan syarat, prasyarat, okey, yang hanya boleh jual untuk orang nak duduk saja, bukan kepada orang nak buka tadika ke? Ada tak dah mula bekerjasama? Yang itu kita kan di bawah kawalan PBT. Bukan kawalan MBSA. Sebab pemaju memang dia jual dekat purchaser, dah habis selesai. Ya, cerita selesai. Dia, tak ada cerita dah. Tapi bila pembeli ni menyewakan kepada pengusaha yang nak buat tadika ni, itu bukan kawalan PBT. Sebab kita tak ada uniform building bylaws yang mengatakan bahawa tak boleh. Belum ada law lagi. Yes, kalau yes, kita buat law macam tu memang strict lah. Okay. Memang kita tak bagi. That's why kat dalam rancangan tempatan tu kata kalau rumah is rumah. Okay. Tapi dasar PBT kata kita allow untuk tadi kata taska. Okay. Okay, saya faham. So itulah dilema kepada PBT ni. Okay. Dari segi kebajikan nak bagi, dari segi komplain penduduk pun kita nak cover macam mana. Okay. Itu kan susah. Yeah. Lagi satu topik yang saya nak share sekarang ni, puan dengan Dr. Mahani, ya. Gaji minimum yang telah diwawakan oleh Perdana Menteri kita lah, RM1,500. Okey. Dr. Mahani, saya ingin mendapatkan input daripada Dr. Mahani lah. Okey, gaji minimum RM1,500. Dia punya chain effect dia. Okay. Yuran pelajar, guru-guru, sewa dan sebagainya. Yeah. Boleh Puan Mahani kongsikan sikit. Okay. Saya buat research baru ni mengenai tangga gaji untuk guru-guru prasekolah. Okay. The median right now is 4,400 something. Jadi the lowest is 2,200, the highest is 5,000. Okay. 5,000 ni selalunya untuk sekolah-sekolah private macam TNB. Okay. Their teachers are paying about 5,000 macam itulah. Sebelum tu, ada tak yang pengusaha ataupun yang guru-guru masih menerima gaji bawah 1,200? Ada. Okay. Ini kita lihat pada sekolah yang besar-besar. Ya. Okay. Sekolah yang besar. If you look at the small towns, you look at bahagian pendalaman, no way they can pay the teachers RM1,500. Okay, sebab 70%, 60 to 70% of the fees collected is salary. Yes. Is salary. Jadi kalau you nak bayar, you tengok bahagian pendalaman, how much can orang-orang pendalaman can afford? Yeah. Yuran. Dan bayar ni. So I feel that the government untuk bahagian pendalaman, you should have more of this tadika-tadika kemas, tadika perpaduan. Perpaduan tadika kerajaan ni okay. Lebih di bahagian dari pendalaman yang di bandar-bandar kecil ya, township town, but dalam bandar-bandar ni we can have this big schools because big we have already a minimum of diploma. Okay. You cannot pay the diploma teachers salary yang rendah. Rendah, yes. You also need to think about subsidi. The government might need to think about Australia, Singapore are giving 40%, 50% subsidi. Tapi kita tak bagi subsidi, kita bagi income tax reduction. Yes, correct. But how much is income tax reduction helping the parents? Okay. You know, especially yang gaji rendah, rendah ni. Gaji rendah ni, yes, yeah. yes. Okay. So right now, that's why we say tadika-tadika yang kecil sekarang are not surviving. Okay. I'm very sure Dr. Mahani communicate dengan JKM, dengan tadika perpaduan kemas dan sebagainya. Ada tak meletakkan cadangan ini di outskirt daerah-daerah kecil ni untuk memainkan peran yang lebih banyak dalam penubuhan? Memang mereka sekarang buka macam kemas, they are meant for the luar bandar. Yes. Yeah?
macam perpaduan, dia juga buka di dalam pinggiran bandar. Okay. So dia more pada perpaduan. Yang cikgu-cikgu kemas ni, they don't have problem. They still get salary about 3,000 plus. Okay. Because kerajaan yang bayar. Yeah, jadi we need to have more. Saya rasa kemas perlu. Tapi sekarang kemas is also talking about elite, tadika elite. Tadika elite. Baru ni kan? Yes, ada tadika elite. Yeah, yes. So saya rasa kemas should also feel, should take a big role in providing education di bahagian pendalaman dan juga rural areas. And also talk about equity of education. Doesn't mean that you buka di bahagian pendalaman, you tak bagi the quality of education that is needed. Yes. You must make sure that they have the same quality dengan orang-orang di kanak-kanak di Pekan. Nah, baru-baru ni ada statement daripada menteri yang katakan guru-guru akan disokong untuk membuat ijazah sarjana muda degree. Rasa Dr. Mahani pun ada dengar ini, menteri ada buat statement itulah. Adakah OIM akan memainkan peranan penting ataupun ada bersama dengan kementerian tersebut? Buat masa ini belum lagi, but we hope to be working kemas, with them. Kemas. Yeah, we hope to be working. You're ready to work together with them? Yes, we are apa, kita at the moment baru nak initiate. Yeah, nak initiate. Okay, ya. Okay. But macam for OUM, guru-guru yang ada diploma in early childhood, they have a lot of working experience. Okay. They can melalui APEL ambil master in early childhood in OUM. Okay. So OUM would be a good avenue for these teachers. Work and study. Yes. Yeah, and we are very flexible. Okay. You can work and you can study at the same time. Okay. Fazlin, balik berfazlin. Bagaimanakah support from JKM, Bomba dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Puan bersama-sama dengan mereka untuk inisiatif yang baik inilah, yang untuk memurnikan pengusaha-pengusaha tadika ni to follow the peraturan lah. Okay, di Shah Alam, MBSA, all the technical department lah, Jabatan Bomba, JKM, Jabatan Pendidikan memang bekerja rapat lah. Okay. Bekerjasama. Sebab kami bila ada workshop, kita akan panggil diorang lah. Masa pembuat membuat dasar pun, kita involvekan all this technical. Memang dia bagi cooperation. Buat operasi pun dia join sama. Yang Bomba ni di mana? Di Shah Alam ke? Jelutom ke? Bukit Jelutom. Bukit Jelutom. Kita panggil dua. Bukit Jelutom dengan Seksyen 15. Seksyen 15. Okay. So, peringkat Selangor lah kita panggil dengan peringkat Shah Alam. So, dia memang helpful. Very helpful. Very helpful. Dari segi bila kita buat dasar, dia akan join sama lah bagi pandangan. Dan that's why bila kata nak buat di kedai pejabat tadi tu, Bomba bagi ulasan. Dia kata kita benarkan, tapi kalau ada syarat-syarat dia. You follow syarat dia. Kita follow tangga syarat dia. Tangga ke, kecemasan ke. Kalau tak boleh, tak boleh. Sebab kita dah terpaksa, dah tak ada space. So memang kita benarkan. Even OEM di Shah Alam pun memang every year dia akan buat checking. Memang, I mean, thanks to them lah. Sebab untuk memantau kualiti dan keselamatan pelajar-pelajar memang sama-sama. Jabatan Kebajikan pun memang kerja rapat dengan MBSA lah. Okay. Sebab macam ni, MBSA ni bila setiap tahun kita akan hantar senarai all the illegal punya tadika, taska, kepada JKM dan Jabatan Pendidikan. So dia nak buat operasi ke apa, silakan. Memang kita bagi list tu. Tiap tahun tak berkurang list tu. Memang bertambah illegal je. Saya lepas program ni, ramai akan datang berhubung dengan puan lah. InsyaAllah. Boleh membantu viewers. Mana dekat Shah Alam ni, memang Puan Azlin boleh membantu sama-sama lah. Okey, sebelum kita ke pengakhiran rancang kita ni, Dr. Mahani, sebagai seorang subject matter expert dalam akademik dan juga pernah ada industry experience running kindergarten, setup kindergarten semua, boleh saya tahu bagaimanakah program pendidikan awak kanak-kanak yang OEM tengah buat ni menyumbang dalam melahirkan seorang guru tadika yang berkualiti? Okay. Di OEM, all our courses are memang accredited by MQA. Dan kita memang mengikut the program standard for early childhood. Whether is diploma ke, bachelor ke, masters ke, memang kita mengikut program standard. One thing good about OEM punya program ialah guru-guru yang masih mengajar boleh
join our program. So it is easy, it's easier when you are learning and you are practicing at the same time, because you are able to practice whatever you learn. Okay. Dan bila kita nak menjadi seorang guru tadika kan, you need to have knowledge in the curriculum, you need to have knowledge in pedagogy, you need to have knowledge in child development, you need to have knowledge in how to children learn, how to interact with parents, so all this memang kita mengajar di Open University, dan kita juga ada memberikan the teachers praktikum, dua praktikum, satu di Taska dan satu di Tadika. Ada praktikum juga? Ada praktikum. Jadi and when masa dia orang praktikum ni, mereka observe by the co-teachers dan juga supervisor daripada OUM akan memantau mereka mengajar, so actually when you go through a program, macam diploma ke degree, you actually go through a process. Okay. Jadi when you go through this process, cara memikir also changes. Okay. That's why kita lihat ya, kalau orang tu dia seorang doktor, cara pemikiran dia berlainan. Yeah. Kalau you engineer, cara pemikiran dia berlainan. Okay. Your perspective of things are different. Betul. So that's why it's very important for you to take a proper course rather than you mengambil short courses. Okay. Yeah, because when you take short courses, these short courses ni kadang-kadang dia tidak ada sinambungan. There's no continuity. Okay. There's no short courses. Let's say for example, okay, you start level 1, then you go to level 2, then you go to level 3. No, it's just start you pergi English short course in English. Start you pergi short course in pedagogy. Then you start you pergi short course in something else. So there's no kesinambungan. Okay. So how can you become a good teacher when your knowledge is sedikit-sedikit? Tak pakar. There's no complete continuity of it's not complete. You do not go through the proper process lah. Yeah. I rasa macam mungkin Dr. Mahani pun ada involve banyak franchise owners yang menghantar sponsors guru-guru mereka bersama dengan OEM, bukan saja swasta, badan-badan kerajaan, tadika perpaduan, guru-guru mereka pun bersama dengan kita. Saya rasa boleh saya katakan yang program yang ditawarkan oleh OEM, ya, pendidikan awak kanak-kanak ini merupakan program yang berkualiti dan juga memenuhi apa yang dikendaki oleh mereka. Memang our program memang satu program yang berkualiti, okay, dan memang selalu dipantau oleh MQA. Okay. So memang selalu di audit, bukan saja internal audit, tapi juga di audited by MQA juga. Okay, so it's a very good program, especially our master's program is very structured. Okay. Jadi kalau you ambil the master program, insyaAllah there's no way you can actually not finish your master program if you really follow it properly. Untuk tambah di situ, untuk Mahkamah Puan juga, hari Isnin ini saya ada mesyuarat bersama dengan pengarah Kemas Negeri Selangor untuk membincangkan yang projek saya cakap tadi lah, yang Menteri telah buat announcement. Guru-guru akan perlu ada ijazah sarjana muda, early childhood education. Rasa memang nama OEM tu dah ada di situ. We are giving a quality education, accessibility, flexibility, all are there lah, memenuhi apa yang motto kita lah. Okay. Kata-kata akhir daripada boleh saya kata daripada Puan Azlin, pegawai perancang MBSA yang bersama dengan kita pada pagi ini. Okay. Untuk kepada pengusaha-pengusaha baru, bakal pengusaha. Okay. Saya nak nasihatkan lah, bagi khidmat nasihat, sebelum memulakan sesuatu tadika tu, sebelum buka operasi, rujuk PBT dulu, pihak berkuasa tempatan. Rujuk PBT dulu, minta khidmat nasihat. Percuma apa ni? Percuma? Percuma. Kita bagi perkhidmatan yang terbaik. Kalau Shah Alam, kita rujuk MBSA. Kalau PJ, MPPG. PPT lain lah, PPT masing-masing. Tanya, premis ni boleh tak buat tadika? Kedai ni boleh tak buat? Sebab kita kena tengok, ada satu isu. Ceritalah isu ni juga ni. Kalau sekarang dekat Shah Alam, kalau tengok sekarang perumahan lebih kepada guarded and gated. Yes. Berpengawal ataupun berpagar. Yes. Ataupun dua-dua. Yes. Saya heran pengusaha nak juga masuk situ beroperasi. Which is versus. Maksudnya, you akan bercanggah. Yang guarded ni, community ni dah buat berpagar dan berpengawal untuk keselamatan. Yes. So, pengusaha ni dah sewa
rumah kat situ untuk buka tadika. Okey. Tanpa tanya khabar, tanpa tanya PBT, tanpa tanya persatuan penduduk. So bila dah beroperasi dengan illegalnya, kita akan hantar enforcement lah untuk untuk stopkan operasi tu, dan penduduk ni akan bantah. Kenapa ada tadika dalam tu? Sebab dia dah bayar RM200.5 kata sebulan untuk security. Dan bila tadika ni buka, parents kita tak tahu parents masuk ke, orang luar masuk ke, dia akan transporter masuk ke? Transporter masuk ke? So management tu tak betul dah. So dia kata tutup tadika tu sebab bantahan penduduk kata tak nak dari keselamatan. So that's why you all kena tahu management mungkin dah masuk dalam syllabus OUM lah. Pemilihan premis yang bersesuai untuk buka tadika. Di kediaman atau di kediaman pejabat. Iaitu kita boleh bagi BBT, kita boleh bagi bomba. Pemilihan premis yang sesuai. Sebab kita bagi knowledge, tapi dari segi faktor keselamatan dan akta yang PBT ni, selalu pengusaha ni tak aware. So sayang tau bila dah buka tadika modal banyak. Yes. Majority di Shah Alam semua dah guarded and gated. Okay. So itu kena tengok faktor-faktor lain. Terima kasih Puan Hazlin. Kata-kata akhir daripada Dr. Mahani. Saya agree sangat dengan Puan Hazlin. Bila kita nak buka sesuatu, especially business like prasekolah ni. One and foremost, we cannot look it as a business entity alone. We need to understand that it is not only a business entity tetapi ia juga a service to the community. Jadi apa yang kita buat, kita kena juga memahami yang the children punya hal ehwal kanak-kanak tu lebih penting. Whatever we do, jangan kita nak fikir sangat about making money. Too much about making money, and then the quality is not there. Letakkan macam anak sendiri. Go through the process. Yes. When I open my school, at the beginning I didn't make much money because my focus was on quality. Okay. But to me, I believe if you have the quality and you have the real genuine concern for children, the money comes after that. And the word of mouth goes around. Yes. So jangan kita buka dengan mindset yang salah. Have the right mindset. Go and get the right location first. Find out everything. Pergi pendidikan, pergi pada MBSA semua. Find out everything first. Get research all your facts done. Then look for the right location. Cakap dengan the penduduk-penduduk di sana. Bila saya nak buka, I either make sure that the I open up in a place where the people know me, or if not, I go to the, macam kat Shah Alam, they didn't know me. Sebab itu ialah the Nai Alam was a new place. Lepas ni banyaklah pun terima email lah lepas rancangan ni lah. Nai Alam memang hot dengan banyak tarikah sekarang. Jadi saya pergi jumpa, saya punya I want to open tu, saya pergi jumpa dengan jiran-jiran. Pergi cakap dengan mereka, are you okay with me opening here? Boleh ke tak boleh? Betul. Asas dia, Dah tahu dah. Bila dah saya kata okay, semua dah okay, then only I decide to open. Nak rent the house ke, nak apa ke. Dia kena ikut proses yang betul. Bila kita ikut proses yang salah, hati jiwa kita semua salah, we are planning to fail. I can tell you that. And we are blessed. Jangan ingat nak ambil franchise, kita akan, no. Even masalah dengan community Malaysia, herd mentality. Malaysians have herd mentality. Di mana diikut saja orang, apa kalau tadi kata tu baguslah, orang ramai hantar dia pergi sana. Sebab dia bagus tadi. But actually, it's not, the program is good, the franchise is good. Tetapi guru besar, guru memain peranan yang besar. That's why you main find asset. That maybe smart reader here is bagus, that smart reader is not good, that smart reader is good. Sebab it's you yourself. The leaders, the management, the teachers. Jadi kita kena lihat diri kita dulu. Make sure, are we ready? Do we have enough information? Do we have enough education? Are we able to
niat kita sebenarnya nak buat duit ke apa, nak buat duit janganlah buka pra sekolah. Buat bisnes lah. Bisnes lah. Pra sekolah. Okey, dear viewers, okay. Terima kasih. Saya ucapkan kepada pegawai perancang MBSA, Puan Azlin dan juga Dr. Mahani bersama dengan saya pada pagi ini. Walaupun hari cuti, sudi datang untuk program kita Coffee Talk bersama dengan OUM sempena hari informasi kita. Cabaran yang dihadapi oleh pengusaha-pengusaha tadi kala. Okey. Dear viewers, dengan ini kita sudah mencapai kepada sampai kepada penghujung rancangan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, OUM merupakan sebuah universiti ODL, universiti untuk semua. Sekarang ini pengambilan MIS sedang berlangsung. Anda boleh melawat ataupun boleh menghubungi 30 pusat pembelajaran kita seluruh Malaysia, even di Sabah dan Sarawak untuk pengambilan MIS. Dan berita baik yang saya nak sampaikan, untuk pengambilan MIS ini kita ada double discount sehingga RM400 dan juga 10% discount sebab fully online program. Okey, anda boleh walk in dan terus register di pusat-pusat pembelajaran kita, 35 pusat pembelajaran, dan juga boleh berjumpa dengan pengarah-pengarah sendiri ataupun dengan pegawai-pegawai kami di sana. Untuk makluman, kami juga ada sediakan program-program daripada diploma, degree, masters, elite childhood education dan juga program-program dalam fakulti business dan management, fakulti education and languages dan juga fakulti social sciences. Okey, dengan tu tamat rancang kita. So saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kru-kru yang berkhidmat pada pagi ini untuk menjayakan majlis ini. Sekian, terima kasih. Thinking about how to juggle your career, family and studies? All you need is flexibility. Learning is easy when everything is at your fingertips. Just schedule your learning anytime, anywhere. Experience flexible learning at Open University Malaysia. Hassle-free, no traveling. Get the best value for your money. Worried about your program recognition? Our programs are MQA accredited, recognized by JPA and professional bodies. If you don't meet the entry requirements, you can use your experience to enroll. Save more while you learn as you cut down on study time with APEL credits. Enjoy better offers when you register early. Awesome discounts await you. Register online now at oum.edu.my.